Oke, kalsium bukan hanya untuk kesehatan tulang. Bukan hanya untuk tulang ya. Jadi ramai orang ingat, oh kalsium untuk tulang. Jadi dia kata, saya sehat mah, saya tidak perlu makan ini Calmex. Oke, mari kita kupas apakah peranan kalsium. Oke, jadi kalsium bantu apa? Peredaran darah, pergerakan otot, rembesan hormon, dan itu saraf boleh berkomunikasi hantar mesej daripada otak ke tubuh kita. Ini sangat penting tau, dan semua ini mesti ada kalsium. Kemudian, of course, untuk tulang dan gigi yang kuat, di mana tulang gigi kita ini adalah tempat store itu kalsium. Jadi kalau diet kita kekurangan kalsium, badan akan pergi store, ambil, yaitu pergi ambil daripada tulang kita. Oke, jadi badan kita ini Tuhan jadikan kita ada berapa tulang? 206 ketul tulang tau. Jadi kita tahu lah kan fungsi tulang untuk menyokong tubuh manusia. Kita nih kalau kita tengok haiwan yang tiada tulang apa? Obor-obor, cacing tiada tulang kan, tapi kita ni ada tulang. So menyokong tubuh kita, menjana sel darah. Sel darah dibuat dalam sumsum tulang kita, membantu pergerakan kita, melindungi tubuh kita, macam tulang rusuk kan, melindungi paru-paru kita, jantung kita, dan tempat menyimpan mineral, contoh apa? Kalsium dan fosforus disimpan dalam tulang. Itu saya katalah store untuk kalsium. Mari kita tengok apa gambar ini. Ini adalah akibat kekurangan kalsium pada kanak-kanak, yaitu dipanggil rickets. Rickets. Jadi artinya kanak-kanak yang membesar dia kekurangan kalsium. Jadi dia meninggi tapi tulang itu lembut. Maka dia jadi bengkok lah, dipanggil bow leg. Macam itu bow. Apa tuh kalau orang memanah tuh itu apa panggil tuh bow lah. Dan juga wanita yang sudah menopause pun ada risiko tulang dia menjadi bengkok. Jadi mungkin Anda pernah nampak orang tua kan, sudah umur 70, 80, dia berjalan dia bongkok tau. Kenapa? Sebab kekurangan kalsium. Jadi ini adalah beberapa risiko. Jadi, kesalahan kedua, tahukah Anda? Okey, kalau kita makan banyak makanan berasid, bermaksud fosforus banyak. Dan makanan beralkali, kalsium banyak. Jadi kita tahu Dr. Regner berkata kita perlu makan berapa? 80% yang alkali, 20% yang asid. Tapi hari ini, apalagi tadi masa berbuka puasa, saya rasa ramai makan makanan berasid kan? Kuih-muih semua pun asid juga. Jadi kita tahu makanan berasid ni banyak fosforus, klorin, sulfur. Dan makanan alkali, tengok ada kalsium. Makanan alkali ini kaya dengan mineral, termasuk kalsium, kalium, natrium, besi, magnesium. Jadi logiklah kalau kita mau badan kita lebih beralkali, kita perlu kalsium yang cukup. Dan ini adalah nisbah yang sepatutnya. Kalsium nisbah dengan fosforus patut 2:1. Okey, RM2 dengan RM1 lah. Kalsium mesti RM2, fosforus RM1. Tengok susu ibu yang paling cantik. Wah, ni 2 nisbah 1. Perfect food kan untuk baby. Susu lembu, alah, dia baru 1:1. Tapi kita tengok udang. Aduh. 1 kalsium, 4 fosforus. Itulah dia berasid kan? Tapi tidak boleh lawan dengan daging. 1 kalsium fosforus antara 10 hingga 140 bergantung apa jenis daging. Bermaksud ini adalah makanan sangat berasid. Jadi kalau kita banyak makan makanan yang berasid ini, dia menjadi musuh tulang. Itulah tulang kita menjadi rapuh. Tengok apa ni yang musuh tulang. Kita suka makan yang tinggi gula, tinggi protein haiwan, tinggi garam. Lepas tu minuman berkarbonat, merokok, kurang sinaran matahari. Kenapa? Apa kenapa kurang sinaran matahari? Artinya vitamin D tidak cukup. Sebab vitamin D perlu ada untuk kalsium dapat diserap dalam badan kita. Dan gaya hidup sedentary artinya tidak ada senaman. Hari ini sudahlah meeting Zoom, lepas itu kita tengok pula drama Korea, duduk saja kurang senaman. Jadi ini semua adalah musuh tulang. Cek diri sendiri ya, kalau boleh kita ubah lifestyle. Okey, jadi pakar kata pengambilan kalsium yang bersesuai boleh meneutralkan asid badan. Jadi Anda mesti tahu diet Anda ya. Kalau Anda tahu Anda selalu makan makanan yang berasid, suka makan daging, makan seafood, pastikanlah Anda cukup makan kalsium. Sebab ada orang cakap, saya makan spirulina. Yalah baguslah kalau orang makan spirulina kan, tapi ada orang tidak makan spirulina, jadi dia perlukan kalsium. Jadi kalsium adalah asas pembinaan tulang. 99% kalsium ini dia simpan dalam tulang dan gigi kita. Ingat banyak itu 99%. Dan hanya 1% dia simpan dalam darah dan tisu lembut. Okey, mari kita tengok ini. Kalau kita umpamakan kalsium yang disimpan dalam tulang itu macam wang dalam account bank kita. Okey, kita ada gaji
Ada bonus kita deposit, kita masuk duit kan. Tapi kalau orang dia tak masuk duit tapi dia asyik keluarkan, setiap hari dia keluarkan duit, wah masalah, oh, lama-lama mungkin jadi negatif kan kita punya simpanan dalam bank. Sama juga dengan simpanan kalsium dalam tulang kita. Anda jangan hari-hari tak sedar sebenarnya badan kita kalau tidak cukup kalsium, badan kita otomatis akan pergi ambil daripada tulang dan gigi. Itulah kenapa ibu mengandung ramai yang ada masalah gigi jadi rebut. Kenapa? Apabila ibu mengandung kurang pengambilan kalsium, sedangkan baby itu perlu membesar dan badan tidak akan kompromi. Badan perlu utamakan baby. Jadi badan akan pergi ambil daripada bank, ambil untuk baby, untuk baby. Jadi dia ambil mungkin daripada gigi, daripada tulang. Jadi ramai ibu mengandung gigi reput. Ha, tengok ni. Okey, jadi mari kita tengok apabila kalsium badan kita ni kekurangan, of course kita tidak nampak, kecuali gigi nampaklah. Tulang kalau rapuh kita tidak nampak. Tapi cek ya, mudah letih, banyak berpeluh, jantung berdebar, sesak nafas, susah menumpukan perhatian, sembelit, ceret-beret. Nah, dua-dua pun tidak baik. Sembelit pun tak baik, ceret-beret pun tak baik. Tiada selera makan, insomnia, susah tidur malam, kejang otot dan kaki. Ini of course confirm kurang kalsium. Dan tangan rasa kebas, kuku yang rapuh. Anda cek semua ini. Dan ada buku ini pakar yang cakap ada 147 penyakit kekurangan kalsium. Arthritis, sakit belakang, gingivitis, apa tu penyakit gusi. Hypertension, tekanan darah tinggi cek kekurangan kalsium. Batu karang ginjal. Tengok tu, batu karang ginjal. Seperti ibu saya ada batu karang ginjal. Saya fikir-fikir, oh sebab kan Sandakan ni banyak seafood. Jadi mungkin asid urik tinggi kan. Asid urik tinggi tidak dapat dineutralkan sebab kekurangan kalsium. Kanser usus, ulcer perut, hyperaktif. Budak-budak hyperaktif. Contohnya yang autism. Kan? Lepas tu osteoporosis. Semua ini adalah simptom kekurangan kalsium. Okey. Jadi tahukah anda? Tanya lagi. Tubuh tidak dapat menghasilkan kalsium. Nah, macam juga vitamin C kan? Tubuh kita tidak dapat menghasilkan kalsium. Jadi kalsium ni mesti kita makan daripada pemakanan diet yang seimbang. Contoh apa? Mau makan apa yang ada kalsium? Sayuran berdaun hijau, sawi, bayam, brokoli. Jadi siapa yang tidak makan sayur, perlu ubah sikit Anda punya diet. Okey, sayuran ke kacang, kacang panjang, kacang bendi, almond, kacang kuda, semua tu. Ikan, sardin, telur. Makanan diperkaya kalsium, bijirin. Produk daripada soya, tauhu, jus oren, buah ara. Buah ara tahu itu buah tin orang kata. Mahal loh buah tin. Sumber tenusu, susu, keju, yogurt. Problemnya ialah ada orang dia vegetarian, jadi ada makanan dia tidak makan. Ada orang dia tidak minum susu, tidak makan itu produk tenusu, jadi dia tak makan susu, keju, yogurt, jadi mungkin terhadlah dia punya pengambilan kalsium daripada diet. Okey, satu lagi fakta, tahukah anda? Kalsium berfungsi dengan kehadiran dua benda. Ada kawan baik dia ni, vitamin D dan kalsium. So ini tiga sekawan mesti ada, barulah kalsium ini boleh berfungsi secara optimum dalam badan kita. Okey, tengok kalsium dengan magnesium dia mesti kerjasama untuk apa? Hantar impuls elektrik daripada saraf daripada antara sel saraf dan otot. Okey, mengimbangi jumlah cecair di dalam dan di luar sel, mengawal tekanan darah. Itulah mengawal degupan jantung yang stabil. So ini tiga sekawan mesti ada. That's why vitamin C, kalau Malaysia ni kita bukan tempat yang tiada matahari kan. Kalau contohnya Anda pergi Norway, Anda pergi Greenland, sana kadang-kadang berbulan-bulan tidak nampak matahari. Jadi mereka perlu makan suplemen vitamin D. Tapi kita di Malaysia, negara tropika, tak perlu Anda jemur matahari sajalah. Bukannya jangan jam 12 tengah malam, tengah hari. 8 pagi hingga 10 pagi gitu. Okey. Jadi kulit kita akan buat vitamin D. Percuma. Okey. Jadi, apa masalahnya apabila pengambilan kurang kalsium? Diet kita kekurangan kalsium. Jadi, bermula umur 30 tahun, jumlah kalsium dalam badan akan mula mengurang 1% setiap tahun tau. Artinya simpanan dalam bank makin kurang 1%. Kedua, badan manusia memerlukan jumlah kalsium yang banyak sebab lifestyle kita hari ini tidak macam dulu-dulu. Badan manusia hanya dapat menyerap kalsium terion. Ini yang ketiga nih, ramai orang tidak tahu. Kalsium biasa kalau kita makan, kalau suplemen perlu diubah dulu untuk menjadi bentuk ion dalam perut, barulah badan kita boleh guna, baru boleh serap.
Jadi kita tengok ini ya, daripada kita lahir sampailah kita remaja puberty, umur sekitar 12 tahun, kita punya tulang tuh dibina, okay, dibina kan. Jadi sampailah umur 30 tahun, badan kita, tulang kita akan menyimpan banyak kalsium. Jadi jisim tulang tuh paling berat, paling paling cantik lah pada usia kita lebih kurang 30 tahun. Selepas itu, okay, tulang kita dia tidak dapat simpan sudah. Umpama deposit dalam bank tuh, duit tuh tidak boleh masuk sudah. Dia sudah penuh. Nah, kalau orang melabur ASB kan dia sampai 200.000 sudah penuh kan. Ini penuh sudahlah. Sampai umur 30 tahun tulang tidak akan menyimpan lagi ekstra. Jadi kita perlu makan daripada diet kita mencukupi untuk digunakan untuk seharian. Sebab aktiviti seharian masih berlakukan. Kita masih perlu untuk peredaran darah, impuls saraf semua. Jadi kalau pemakanan kita selepas umur 30 tahun tidak cukup kalsium, apa badan buat? Dia pergi bank. Dia pergi bank withdraw pengeluaran kalsium daripada bank kalsium kita yaitu tulang. Jadi Anda lihatlah selepas umur 50 tahun jisim tulang boleh merosot sampai 30%. Oh, bahaya. Tengok tuh. Dan terutama wanita. Umur sekitar 50 tahun mula menopause. Apabila menopause, tengok penurunan graf warna merah tuh lagi dia menurun. Lelaki kurang sikit, tapi lelaki kalau capai usia 70 tahun ada mula menurun juga. Ya, 50% selepas umur 70 tahun. Jadi sangat-sangat penting untuk kita tahu kenapa kita perlu suplemen Calmax ini. Dan begitu pentingnya kalsium ini sehingga WHO mengisytiharkan 20 Oktober lah Hari Osteoporosis Sedunia, artinya tulang rapuh. Sampai ada hari yang khas. Jadi kita tengok osteoporosis. Daripada setiap 2 orang wanita, seorang akan kena, artinya 50%. Ya, 2 orang, 1 kena. Lelaki pula setiap 5 orang, 1 kena. Kurang sikit, tapi boleh kena juga. Jadi Anda mesti buat pencegahan lah. Okey, mari kita tengok. Inilah dia tulang normal yang Anda boleh nampak dia punya jaringan tu sangat-sangat rapat. Tapi kalau tulang osteoporosis dia sudah banyak rongga yang kosong. So sebenarnya tulang kita ni dia bukan kekal macam tu saja tau. Dia sentiasa diurai dan dibina. Dipanggil osteoclast dan osteoblast. That's why kalau budak-budak dia dulu kecil, kemudian dia membesar tulang yang sama kan, tapi sebenarnya tulang ini dia sesuatu yang hidup. Dia sentiasa diurai dan dibina, diurai dan dibina. Jadi kalau kita umpamakan tulang kita ini macam rumah kita lah, rumah kita banyak tiang dan kita selalu ada kontraktor, ada 2 kontraktor, satu kontraktor merobohkan, satu kontraktor membina. Kan jadi kalau satu kontraktor dia robohkan satu tiang dan satu ini tidak pergi bina, lama-lama kita punya tiang dalam rumah tu makin lama makin kurang, maka rumah kita boleh roboh lah. Itulah kenapa tulang kita boleh patah, terutama orang tua. Dia terjatuh, dia patah tulang pinggul, dia patah tulang paha. Itulah sebab osteoporosis. Okey, jadi satu lagi fakta, mari kita tengok. Tahukah anda? Okey, angkasawan, kita Malaysia kan ada satu angkasawan, Dr. Sheikh. Angkasawan dia pergi angkasa lepas, dia boleh kehilangan 1% hingga 2% jisim tulang sebulan tau. Kenapa? Sebab sana tiada gravity. Tiada gravity artinya kita tidak perlu tulang. Jadi badan kita cuba untuk mengeluarkanlah, dia cakap, oh kita tidak perlu tulang. Jadi bermaksud, apa yang kita faham ialah, kalau anda mau membina jisim tulang, anda perlu buat senaman yang melibatkan berat, weight bearing exercise. Artinya yang ada melibatkan hentakan tau. Ada hentakan. Contohnya bila anda berjalan, jogging, volleyball, basketball, ada melibatkan hentakan, maka badan anda akan membina jisim tulang. Jadi pentingnya ini senamannya. Okey, jadi inilah ini kita punya Calmax, okey. Calmax ini adalah satu-satunya kalsium terion. Apa tu terion? Nanti saya tunjuk. Ya, yang dihasilkan secara elektrolisis di pasaran. Okey, ini dia ciri-ciri Calmax. Kalsium terion, okey, artinya Ca dia ada 2+, dia ada 2 plus di tepi atas tu. Siapa yang belajar kimia fahamlah, siapa tak belajar kimia hari ini kita belajar. So ini bermaksud dia kalsium terion. Dia ada kawan tu, ada telinga tu 2+. So dia dipanggil kalsium terion. Inilah yang badan kita boleh pakai. Dan kedua, keunikan Calmax ni, bioketersediaan 97.4%. Artinya bila anda makan ini, anda punya badan terus boleh pakai sampai 97% ini kalsium.
diumpamakan kalau saya bagi Anda RM100, Anda boleh pakai RM97. Boleh pergi shopping, beli barang sampai RM97. Oke. Kemudian Calmex kita nih ada magnesium tau. Oke, dalam Calmex ini nisbah kalsium dan magnesium yang sempurna yaitu 2 kalsium, 1 magnesium. Sebab tadi saya cakapkan 3 sekawan. Vitamin C Anda pasti boleh dapat punya asal Anda keluar mendapat vitamin C. Tapi kalsium, magnesium ini ada dalam ni. Dan yang paling penting ialah sumber semula jadi. Okey, jadi faktanya tengok, satu-satunya kalsium berion ya, penghilang di pasaran gunakan teknologi pengayonan. Dia punya pengalaman 30 tahun kilang ini. Jadi apa beza dengan kalsium yang luar sana, yang biasa? Tengok yang merah sana bawah sini ya. Suplemen kalsium biasa, dia bukan berbentuk ion tau. Dia bentuk apa? Kalsium karbonat lah, kalsium asetat lah, kalsium laktat, kalsium citrate, semua ni Anda tengok dia punya packing kotak itu, Anda tengok nama itulah. Jadi kalau kalsium yang biasa ini bermaksud dia susah diserap. Okey. Jadi tadi saya cerita kan, dia boleh diserap 97.4%. Artinya bila Anda makan ini Calmex, dia tidak dibazirkan. Saya bagi Anda RM100, Anda boleh pakai RM97. Okey. Tapi kalau semakin tengok semakin cepat kalsium berubah kepada bentuk ion, semakin mudah ia diserap dalam usus. Yang bukan berbentuk ion susah diurai dan diserap. Yang luar punya Anda tengok kalsium suplemen biasa hanya kadar penyerapan 27 hingga 40%. Aduh, daripada RM100 hanya boleh pakai RM27 hingga RM40. Nah, yang lain tu buang, bazir, kan? Jadi Anda beli dengan harga tu, okey. Kalau Anda beli, artinya kalau hanya boleh serap 27%, 40%, Anda membazirlah, kan? Tapi Calmex tidak. Okey, kemudian mari kita tengok Calmex ini selamat dan berkesan. Tadi kita katakan kalsium berion Ca ada 2+. Bila Anda makan ini, dia mengurangkan beban perut dan usus sebab di sana tempat penyerapan kan. Kalsium berion dapat diserap secara langsung, zup, masuk terus dalam usus kecil dan menggalakkan penyerapan unsur suri dan vitamin. Tapi kalau kalsium suplemen yang biasa tu, kalsium karbonat CaCO3, nampak ini? Ini dia punya scientific punya nama lah, kalsium karbonat yang biasa punya. Tengok, bila makan ini, sebab itu kalsium, dia tidak bebas tau, dia tidak berseorangan, dia masih melekat dengan CO3, dia perlu diuraikan dulu. Jadi, siapa uraikan? Perut lah, kesian si perut. Asid perut menguraikan kalsium karbonat CaCO3 kepada kalsium berion. Artinya perut terpaksa kerja dulu overtime. Jadi beban kepada perut, kadang-kadang perut kembung. Saya pernah dengar ini testimoni ada orang dia makan tidak boleh saya perut kembung kalau makan ini kalsium suplemen dia kata. So kenapa? Sebab dia kalsium karbonat. So CaCO3 yang tidak hadam boleh menyebabkan gangguan usus sehingga menyebabkan sama ada cerit-berit atau sembelit. Nah, ini dia. Dan menambahkan beban kepada ginjal. Bukan pula jadi sihat kan, ada pula kesan sampingan. Jadi mesti pilih apa? Kalsium berion, Ca2+, itu Calmex kita lah. Okey, kemudian tadi saya kata Calmex kita ada magnesium kan? Okey. So sudah ditambah magnesium, magnesium akan membantu pengangkutan kalsium ke seluruh badan. So dia berkawan rapat ini, 3 ni. Kalsium, vitamin D, magnesium. Jadi dia boleh masuk ke tulang lah, buat dia punya tugas lah. Okey, jadi apa dia punya sumber? So Calmex ini diperbuat daripada kulit tiram. Kualiti terpilih dari Jepun, kulit tiram. 100% semula jadi dan tidak tercemar, tidak mengandungi logam berat. Ini sudah dikaji lah kan. Jadi kalsium yang biasa macam mana? Yang biasa sama ada dia sintetik, artinya dia buatan lah, dibuat di makmal, ataupun diambil daripada serbuk kapur, tulang belakang haiwan, kulit kerang dan sebagainya. Jadi dia kurang daripada 20% semula jadi. Sedangkan kita 100% semula jadi. Saya ingat tahun lalu ada seorang tauke Chinese tau. Dia sebenarnya vegetarian. Dia datang, dia beli Calmex tau. Saya kata, tauke, saya kata, kamu vegetarian tau. Ini kulit tiram, okey ah? You boleh makan ah? Okey lah, dia cakap. Sebab saya vegetarian lah, dia cakap. Saya memang tak cukup kalsium lah, dia cakap. Saya terpaksa makan ini Calmex. So very good lah dia punya testimoni. Dia ada kesedaran itu sebab dia tahu dia kekurangan kalsium.
Oke, dan kualiti dia dijamin dianugerahkan ramuan yang terunggul untuk tulang dan sendi ya. Sebab kalau untuk sendi kita ada satu lagi apa tuh cell joy. So kita mendapat anugerah. Jadi cara makan. Oke, cara makan kalau untuk dewasa anda boleh makan 3 hingga 4 kapsul. Dia betul kapsul ya. So artinya dalam tu serbuk lah. So selepas makan, artinya sama ada selepas sarapan atau selepas lunch atau selepas dinner. Sebab Calmax ini lebih mudah diserap dengan adanya makanan yang lain, artinya nutrien yang lain. Okay? Jadi kalau Anda tengok kotak tepi ini adalah saranan keperluan kalsium. Kalau Anda tengok remaja ya, siapa ada anak remaja, Anda mesti galakkan juga dia. So remaja ni dia sangat aktif, tulang dia sedang tumbuh kan dengan cepat, dengan sangat laju. Itulah kadang-kadang budak remaja 10 tahun, 12 tahun, tiba-tiba dia terus meninggi. Jadi Anda mau anak tinggi, mesti pastikan juga tulang dia ni jangan lembut. So Anda tengok keperluan kalsium dia sama dengan ini wanita yang sudah menopause tau. Dan okay, tengok ni, selepas menopause, tengok 1,300. So anak-anak remaja Anda boleh galakkan juga dia makan Calmax. Yang lain boleh makan separuh dos lah. Okay, lelaki dan wanita semua pun perlukan ini. Jadi macam saya makan lebih kurang dua kapsul sebelah pagi lah. Kadang-kadang saya ingat saya makan lagi sebelah petang. So ingatnya selepas makan. Jadi ini juga sesuai bagi sesiapa yang ada masa intoleransi laktosa atau alahan kepada produk tertentu. So ada orang dia lactose intolerant. Dia terminum susu dia ceret-beret. Ada orang begitu kan, tapi Calmax tidak ya. Calmax no problem sebab dia daripada kulit tiram.